mati dong, mati dong, mati dong. Wait, see you. No, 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 no. Hey guys, welcome back to another video. And hari ni guys, kita akan main ML lagi. And yes guys, today is the day. And this is match 3 yang korang boleh. Kalau korang nak tahu, video lepas aku kalah, opponent tu dia kata match 3 on the way. Memang dah sampai dah pun. So ini dia, kalau korang nak juga aku buat match 3, takpelah. Kalau korang tengok video aku yang lepas, kalau korang macam apa, macam kecam aku ke apa, nak kecam aku ke apa, kecam je lah, aku tak kisah. Okay, so match is about to start. And kita akan guna Mia macam video lepas. And jom kita tengok apa dia guna. Oh, saber. Interesting. Saber aku rasa aku boleh lawan kot. Sebab saber dia tak kuat sangat. Tapi dia attack dia kuat. Tapi dia defend dia macam tak kuat. Aku dah tengok dah stat dia. Stats dia. Stat. Jom bunuh dia. Take our revenge. Korang tengah pergi. Mana dia? Guys, sesat dia guys. Aku tak tahu mana dia. Tiga. Mati pun. Hey, no. Don't touch my turret. Don't touch. Oh my god. Dia dekat situ je weh. Mana dia? Wait. Kat mana? Dia tiba-tiba datang. Oh, tu dia, tu dia, tu dia. Pun ada. Tu dia. Haa, komen sini kau. Komen sini kau. Yes, yes, yes. No. No, come here. Sini kau. Sini kau mati kau. Kau mati kau. Woi, what the f... Bunuh dia, bunuh dia, bunuh dia. Alah. Mati pun. Kau mati kau, kau mati kau, mati kau. Nani? No, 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 no. Mana dia? Mati kau minion, mati kau minion. Tak kisah kau. Yes, let's go. Tu dia. Benam juga eh. Huh? Wait, see you. Aku dah cakap dah, aku akan revenge. No minion mengacau lah. Syuh, belah. Belah kau. Belah, syuh. Belah kau. Belah, syuh, belah kau. Syuh lah, aku nak apa. Untuk ringkul dulu kan. Tadi, tadi, tadi. Level 7 dah. Siut tu. Takut kena lawan weh. Tu, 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 tu. Kau mati kau, mati kau, mati kau, mati kau, mati kau. Alah, minion mengacau. Tak guna minion. Mengacau. Siut dia hilang terus. Dia hilang terus. My god. Dia kan. Dia asyik annoying gila tu. Dia asyik macam teleport-teleport. Zoom-zoom semua.
Komen sini, komen sini, komen sini. Sini kau, sini kau. Wih, geram tu lah aku ni. Noin gila tu dia ni. Gila laju. Dia assassin ke fighter? Aku rasa assassin. Aku mati kau, mati kau. Sikit lagi ni apa tu. Sikit lagi mati dia weh. Kali ni aku takkan kalah. Wih, mangga. Kejut ku. Aku mati kau. Sikit lagi je lah. Siut tu. Wih, aku mati. No, aku nyawuk dulu. Hehe. Terperasan aku. Aku mati kau. Mati kau. Sikit lagi. Lepas tu kita akan upgrade minion. Subscribe. What the f... what? Dan aku rasa dia tulis dan game online lah sebab... Tak lah, tak tahu kenapa dia censored. Nani? Alah, tak ada storage. Wait. No. See you. Mati kau. Mati, mati, mati. Kau pergi pula kau. Penamatnya. No. Minion mengacau. Huh? What the f... Yes. Yes. I have win. 2-1. Match pertama dengan match 3 aku menang. Yes guys. Yes. Yeah. Okay guys, aku rasa itu saja untuk hari ni. Aku harap korang enjoy. Kalau korang enjoy, jangan lupa untuk leave a like, subscribe dan turn on post notification. Dekat Discord aku tak ramai orang, so aku harap korang akan join dekat link dalam description. Maybe. Okay, aku akan letak. So, aku rasa itu saja untuk hari ni. Nah, see you guys later. Bye.